Salam Satu Malaysia Best 510 edisi 5 petang 12 Jun bersama saya di Laila Khadir. Kementerian Kesihatan sentiasa memperkukuh pelbagai aktiviti kesiapsiagaan serta maklum balas bagi mengelak jangkitan MERS-CoV di Malaysia. Antara yang dilaksanakan termasuk saringan kesihatan di pintu masuk antarabangsa negara dan edaran kad amaran kesihatan. Aktiviti saringan kesihatan di pintu masuk antarabangsa negara bertujuan mengesan pelawat yang menunjukkan tanda atau gejala penyakit berjangkit termasuk Ebola. Kerajaan Malaysia akan terus menjalankan aktiviti pemantauan di kawasan sepanjang sempadan negara walaupun ops wawasan diisytihar berakhir semalam. Operasi yang bermula 25 lalu menyaksikan jumlah mayat yang berjaya dibawa keluar sebanyak 106 dipercayai milik etnik Rohingya. Pihak polis Perlis juga menerima laporan bedah siasat ke atas 26 mayat. Kesemuanya dipercayai berumur di antara 17 hingga 60 tahun dan kebanyakan adalah lelaki. Langkah penstrukturan semula bekalan air bersih dan terawat yang bakal dilaksana Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara Spandi Kelantan bakal memberi perkhidmatan terbaik kepada masyarakat negeri itu. Perancangan itu dijangka mendapat persetujuan Kerajaan Persekutuan dan Negeri Ogos depan. Setakat ini RM20 juta diperuntuk bagi menukar paip baru dan penstrukturan semula air Kelantan dipercayai dapat mengatasi masalah yang dihadapi. Penerbangan MH148 Malaysia Airlines dari Melbourne ke Kuala Lumpur berpatah balik ke lapangan terbang Melbourne. Pesawat Airbus A330 itu kini sedang diperiksa para jurutera dan petugas lapangan terbang. MAS dalam kenyataannya berkata setakat ini tiada bukti berlaku kebakaran pada pesawat. Kesemua 300 penumpang MH148 dibawa keluar daripada pesawat atas faktor keselamatan. Kebanyakan sekolah di Korea Selatan dijangka terus tertutup. Pihak sekolah dan ibu bapa yang khawatir dengan risiko penularan wabak MERS masih enggan meneruskan sesi persekolahan walaupun dibenarkan WHO. Beberapa sekolah di wilayah Gyeonggi misalnya akan dibuka semula Isnin depan. Angka kematian yang terus meningkat sejak kes pertama dikesan 20 Mei lalu menjadikan Korea Selatan negara kes penularan wabak terbesar di luar Arab Saudi. Di Mexico, seorang ibu dibunuh dan dikerat empat bersama seorang lagi anaknya berusia 12 tahun. Polis percaya pembunuh adalah anak sulung mangsa. Suspek berusia 19 tahun yang masih bebas kini diburu. Dia dikatakan menghilangkan diri sejak awal tahun. Mayat kedua-dua mangsa yang dikerat ditemui polis di kediaman keluarga pada Rabu selepas menerima aduan bau busuk dari penduduk setempat. Baiklah, untuk banyak paparan ikuti Nasional 5 selepas ini bersama Miza Yusni Muhammad. Salam Satu Malaysia.